أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولما علم عدو الله ابليس ان المدار على القلب والاعتماد عليه اجلب عليه بالوساوس واقبل بوجوه الشهوات اليه وزين له من الاحوال والاعمال ما يصده به عن الطريق وامده من اسباب الغيب ما يقطعه عن اسباب التوفيق ونصب له من المساجد والحبائل ما ان سلم من الوقوع فيها لم يسلم من أن يحصل له بها العوائق فلا نجاة من مصايده ومكايده إلا بدوام الاستعانة بالله تعالى sudah jemaah muslimin muslimat para pelajar yang dirahmati Allah kita masih lagi baca uh, mukaddimah <coughs> yang ditulis oleh tuan kitab apa ni tu kita kita, kita alim bin Qayyim rahimahullah dalam kita, kitab ada Iwa satu lafan selepas daripada beliau memuji Allah dan memuji Rasulullah sallallahu <tuh> alaihi wasallam maka dia sebut bahawa Allah Ta'ala tidak menciptakan manusia sia-sia atas muka bumi ini tidak tidak apa ni tidak diciptakan dengan tanpa tujuan tetapi Allah taala menciptakan manusia ni dengan tujuan yang besar iaitu membebaskan manusia dengan taklif Allah taala menyuruh dan melarikan manusia dalam kitab al-Quran dan manusia mesti melaksanakan tugas besarnya dan Allah taala di tubuh manusia ni Allah taala cipta anggota tubuh yang semuanya adalah dengan tujuan supaya manusia buat hak dia suruh jangan buat hak dia lari diciptakan telinga mata tangan kaki semua ni bukan tujuan main-main mata untuk sekadar melihat nak tengok apa tengok telinga tidak kata Allah Ta'ala buat untuk dengar boleh dengar belaka tak tangan kaki bukan untuk jalan untuk untuk apa ni guna untuk buat kerja ni ikut suka kita bahkan Allah Ta'ala cipta semua ni untuk Allah Ta'ala nak tengok manusia buat apa dia suruh dengan tangan, dengan kaki, mata dan banyak-banyak hak -banyak Allah Ta'ala buat ni dia sebut bahawa walamma kanal qabuli hadhil a'da'i kal malikil mutasarrifi fil junun dan banyak-banyak anggota tubuh Allah Ta'ala buat ni Allah Ta'ala jadikan seorang daripada anggota tubuh ni jadi raja raja yang memerintah segala tubuh segala anggota tubuh iaitu dinamakan al-qalbu atau hati yang disebut dalam hadis yang yang masyhur kita baca ala wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salahal jasadu kullu ketahuilah bahawa sesungguhnya dalam tubuh kita ni ada segumpal daging yang bila segumpal daging ni comel maka comel lah seluruh anggota tubuh baiklah seluruh anggota tubuh dan uh, daging tersebut adalah hati nabi kata <tuh> sallallahu alaihi wasallam jadi dia kata apabila tahu wahai manusia muslim bahawa hati itulah anggota yang paling utama berbanding anggota yang lain maka mengambil berat untuk membetulkan hati baiki hati itu adalah cargo yang paling besar yang mesti dilalui oleh orang yang menuju Allah Subhanahu Wa Taala maka jadilah ilmu membaiki hati ini menjadi ilmu besar di dalam perjalanan kita manusia menuju Allah Taala mendapat redha Allah Taala ha disebut mukaddimah awal untuk dia bawa kepada tajuk yang dia nak iaitu mengenai tipu daya syaitan ke atas kita manusia anak Adam jadi dia kata <tuhawa> mung tahu kau tak tahu hakikat ni tetapi antara makhluk pertama yang tahu benar mengenai uh, pencipta manusia ni ialah iblis uh, syaitan jadi saya syaita tahu bahawa hati itu adalah paling utama dalam tubuh manusia maka dengan sebab itulah di saat mu galik terhadap cita hatimu setan ni dia orang awal lagi bersama dengan tentera dia berusaha untuk menguasai hati ha, dia berusaha untuk nak mengalahkan manusia dia cuba untuk ha, berusaha untuk menguasai dia, atau kita panggil menjajah hati manusia maka dia gunalah senjata dia ha, senjata dia ni hak besar mudah kita faham dia kata dua je pertama Iblis ni ajlaba alihi bil wasawisi. Iblis ni apa ni dia serai hati dengan waswas. was was waswas ha, ni maknanya dengan keraguan. Ragu ke apa? Manusia ni ragu pada agama dia sendiri. sehingga manusia tak percaya pada Allah. Bila Nabi mari mengajak manusia percaya pada Allah Tuhan yang satu mengajak manusia menyembah Allah setan berjaya dengan senjata waswah dia menyebabkan manusia ni tak percaya pada Allah ada ataupun dia percaya pada Allah tapi waswah ragu-ragu terhadap arah-arah Allah syariat Allah Ta'ala apa yang diajak oleh para Nabi rasa tak sempurna tak puas hati rasa tak comel pada segala apa yang dibawa oleh Nabi SAW nah, tiba penyakit kita pakai penyakit nifak. Kufur satu hal. tak percaya dah pun. Saya terjah lagi akhir sekali. Dia jadi penyakit munafik. Tak percaya pada agama. Waakbala biwujuhi hmm. syahwati ilaih. Dasar lagi senjata saya. Ialah hawa nafsu. Ha, hawa nafsu. Manusia ni percaya dah Tuhan yang satu saya dah bahawa syariat lah hak paling utama hukum hak Allah Taala ni betul dah mesti dilaksanakan. bila saya tetap jaya berjaya guna senjata waswah, dia guna senjata hawa nafsu iaitu manusia tak mampu untuk melaksanakan tugas dia sebagai hamba kerana terpaut dengan hawa nafsu sendiri nak pada dunia. Ha, nak tak tahu sangat semaya lima waktu ni wajib tapi tak semaya kenapa galik dengan dunia. Ha, dia panggil nafsu cari harta nafsu nak main nafsu akhir sekali hawa nafsu ni telah menyekat manusia daripada melaksanakan segala apa yang Allah Taala suruh ataupun Tuhan lagi. tahu dah zina minum judi makan rasuah ni hara. tapi buat juga buat juga ni bukan kerana nak lawan Tuhan tapi tak mampu nak buat kerana nafsu kuat sangat anak ha, pada harta nak pada tenuh dan sebagainya Nah, ini dua ke? Okay. Nah, ha, kita kata sebut mumpah dua ni jah. Kok paling utama. Tamu nyakit ragu-ragu terhadap agama. Dan kedua ialah apa ni? Terhalang daripada melakukan apa yang Allah Taala suruh. Ha, tak buat Allah Taala lagi ni disebabkan oleh hawa nafsu. Maka dalam perjalanan tersebut saya telah menghiasi dunia ni termasuklah amalan kamu ha, dengan dengan hiasan-hiasan yang menyekat manusia daripada daripada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ngaji bawah ni kat dalam tafsir. Apa ni? Cerita dia dihiasi kehidupan ni, comel belaka. Jadi comel dunia ni sehingga manusia lupa akhirat. Lupa bahawa syurga tu lebih cantik, lebih lebih layak untuk makhluk Allah Taala hak bergena, bergena sebaik-baik makhluk dunia ni untuk kita panggil untuk dunia aja untuk makhluk hak tidak manusia adapun manusia Allah Taala siap syurga tapi tak nampak kenapa kerana Kena duk rasa dunia ni comel dah da dia ke wa min asbabil ghay bima yaqta'uhu an asbabit tawfiq sata ke tambah lagi ha, tak ke tambah lagi segala sebab-sebab kesesatan macam-macam cara -macam tu uh, setan bawa iblis bawa untuk menjerat untuk menyekat manusia daripada jalan hidayah dan dia telah pacak dia telah tanam macam-macam al-masayid macam-macam perangkap macam-macam jerat al-habail yang kalau kita manusia yang berjalan di jalan Allah Ta'ala ni selamat daripada jerat tersebut hmm. maknanya tu uh, setan ni dalam perjalanan kita tu macam-macam dia pasal perangkap nak suruh kita masuk oleh perangkat dia Dia kata kalau kita selamat daripada perangkat tu pun Tak selamat juga daripada halangnya tersebut Nak jalan apa payah ha, Mana kita jalan di atas jalan luruh ni kan ha, Kalau tak ada gapa kat sini Tapi nak jalan nak jalan payah Kenapa? Kerana sini ada ada perangkat situ ada jerangkat sama situ ada jerak dan sebagainya akhir sekali jalan pun susah ha, jadi kalau selamat pun nak jalan payah kenapa? kerana tekan oleh tipu daya syaitan yang syaitan Allah Ta'ala sengaja beri kebenaran beri lesen pada syaitan untuk ganggu sebagai ujian kepada manusia supaya mereka ni betul-betul ikhlas menuju Allah Subhanahu Wa Ta'ala Fala najata min masayidihi wa makayidihi illa bidawamil isti'anati billah Maka tidak akan berjaya orang daripada perangkat syaitan tak ada sore pun akan berjaya dengan daripada perangkat iblis juga iblis yang begitu hebat ni kecuali satu je iaitu dia kena minta tolong sama dengan Allah ha, kena minta tolong sama dengan Allah itu maksud ia kena wa ia kena ha, mudah kita saya kita baca Al-Fatihah Ya Allah kepada mu lah aku mu saja je aku semua ha, tapi Allah Ta'ala bubuh ha, semua tapi wa ia kena Dek padamu lah aku minta tolong kata ulama mu janji nak sembah Allah tapi tidak senang nak sembah Tuhan ha, kecuali kena minta tolong dengan Allah Taala juga jales sama ibudiah ha, dengan isti'anah ni dia jales terletak tidak mampu kita menyembah Allah Taala kecuali dengan minta tolong dengan Tuhan kalau Tuhan bagi jales kalau Tuhan tak wui gak saja wa ta'alludi li asbabi Wal tijail qalbi ilaih tidak selamat manusia kecuali dengan minta tolong dengan ya Allah dia sentiasa buat benda, apa ni, segala sebab yang mencapai reda Allah Ta'ala ha, minta tolong, doa kemudian dia buatlah jalan-jalan hidayat tadi kenapa dia semaya lima waktu ha, kita panggil ha, wajib buat, segala sebab yang boleh menarik reda Allah Ta'ala, kena buat dua, yang ketiga wal tijail kalbi ilaih, dia hati kena sentiasa kena sentiasa menuju Allah Ta'ala kena sentiasa berlindung di belakang Allah Ta'ala wa ikbalihi alaihi fi harakati wa sanati dan segala gerak ke tubuh dia ta'in dia bergerak, ta'in dia senyap hendaklah dia ni hati dia menuju Allah Subhanahu Wa Ta'ala ya kepa wa tahaku bi zullil huwa ulama talabbasa bil insan liyahsulalahu ad-duhul fi daman inna ibadi laysa lak alaihim dan hendaklah dia mencapai seorang hamba untuk dia selamat daripada perangkat syaitan ni hendaklah dia usaha sampai dia mencapai hakikat ubudiah hakikat menyembah Allah taala dan dia kata umbudiah, hak tulah hakikat ubudiah apa ni mencapai mencapai hakikat ubudiah inilah dia kata inilah yang paling aulah ha, ah yang sepatutnya dimiliki oleh setiap manusia supaya dia termasuk dalam ayat Quran inna ibadi laysalaka alihim sultan Ini pun kita baca dah dalam tafsir surah al-hijr pagi jumaat Setan ni dia janji dengan Allah Taala ya Allah bila aku dapat lesing dah aku dapat permit dah nak menyesatkan hamba mu maka aku akan usaha juga untuk menyesatkan semua hamba mu semua anak cucu ada ni kecuali hamba mu yang ikhlas hamba mu yang ikhlas lalu Allah Taala kata inna ibadi laysa laka alaihim sultan sesungguhnya hamba-hamba aku engkau wahai iblis tidak akan mampu menguasai mereka kecuali hak tak jadi hamba aku nak jadi hamba mu. Ha itu maksud dia. Sesungguhnya hamba aku mu tak akan mampu menyesatkan mereka kecuali hak sesat. Hak sanggup jadi hamba mu. Hak tu mu boleh sesatlah mereka. Jadi dari ayat ni Allah Taala sebut hamba aku. Jadi katanya Al Imam Ibn Qayyim kita mesti berusaha untuk mencapai hakikat perhambaan iaitu kena usaha supaya kita ni betul-betul jadi hamba Allah ha, jangan tu ke hari ni hamba Allah duduk, tak, duduk sejak lagi jadi hamba syaitan bergilir antara jadi hamba Allah dengan hamba syaitan, hamba dunia ha, jangan kena-kena mencapai hakikat umbudiah sebenar jadi bila kita sentiasa kita fikir kita ni duduk atas dia yang lepas je, jadi hamba Allah buat tu ya suruh cari segala cara nak nak pikat kita panggil nak pikat reda Allah Ta'ala Ha, maka dia kata pada masa itu selamatlah mung daripada syaitan sebagaimana janji Allah dalam ayat tadi ha, dalam surah al-hijr dan dalam surah ada selagi surah pasuk ada, ada beberapa surah lagi surah sad dan sebagainya fa hadhihi al-idafatu hiya al-qati'atu bainal syaitan ha, dia kata bila Allah taala sebut sayanya dia kepada hamba dia sehingga dia dia sebut bahawa si fulan ni hamba aku si fulan ni hamba aku hamba aku hak nombor satu ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh Allah Taala puji Nabi dengan berkata hamba Muhammad ni hamba aku Allah Taala sebut. Segat, semua para nabi dia hamba aku. Jadi dia kata perhambaan inilah yang dia menjadi kata putus yang menyebabkan manusia dengan syaitan ini terpisah. Ha, maknanya syaitan tak boleh masuk rapat apabila Allah Ta'ala anggap si fulan ni sebagai hamba dia jadi dia kata uh, kena kita kena usaha untuk mencapai segala sebab yang kita panggil makam umbudiah berada di, di atas makam kedudukan ke umbudiah li rabbil alamin wa isharil qalbi ikhlasil amal jadi dia kata apabila kita berjaya memperolehi uh, kedudukan ke sebagai hamba Allah taala ni Maka dia menjadi sebab kepada Hati ini Merasai keikhlasan beramal kepada Allah Ta'ala Dan hati ini menjadi bertambah yakin Sifat yakin, sifat yakin kepada Allah Ta'ala ni Akan teguh dalam hati Fa'idha usribal kalbul umbudiyyata wal ikhlasa Sara min indillahi minal muqarrabin Dan dia kata apabila Hati ini telah menghirup telah menghirup maksud ubudiah dan keikhlasan bila-bila ha, hati kita ni rasa rasa dah rasa eh, diri ni hamba dan rasa dah uh, rasa ikhlas dah perbuatan kita hati kita ni pada Allah ha, dia kata pada masa tu sara indallahi minal muqarrabin jadilah uh, seorang muslim seorang hamba tersebut dia jadi termasuk orang yang al-muqarrabin orang yang Allah Taala dekatkan diri dia kepada dia wa syamalahu istisna'u illa ibadaka minhumul mukhlasin dan dia termasuk dari orang yang telah dikecualikan oleh Allah Taala daripada perangkap syaitan jadi tajuk kitab kita, kita ni perangkat setel kan lagu mana nak lepas ke diri daripada tipu daya iblis perangkat dan jerat iblis jadi dia kata untuk nak lepas perangkat ni aku kena jadi orang yang Tuhan tarik Tuhan bawa kita jadi orang rapat dengan dia ha, hak ni maksud illa ibadaka min humuh saya setiap iblis diri sebut ya Allah aku akan sesak aku akan sesak ke semua hamba mu kecuali hamba mu yang ikhlas kecuali hamba mu yang engkau ikhlas ke dia di jalan mu Ha, dia, bila kita sapa perekat ni dia kata selamatlah kita daripada perekat syaitan ha, jadi ni tuan Facebook kita baca sikit-sikit uh, lagu mana tuan kita kita ni um, memahalkan kita di peringkat awal betapa pentingnya kita ni uh, tahu perekat syaitan tahu satu-satu sehingga masa kita jalan ni nak kita nak cari perjalanan menuju Allah tanpa perangkat syaitan tak boleh sebab syaitan wilayah Allah Taala wilayah sendah kan Allah Ta'ala telah beri lesen beri permit kita panggil untuk settle top kakak dia jalan luruh tapi di sepanjang jalan ni ada lalu laluan kecil kiri kanan siapa salah masuk jalan masuk kakak ha, jadi nak selamat lagi mana ha, dia kata nak selamat dia sebut tadi kucuk dia ialah kita kena mencapai makam ubudiah biar kita betul-betul rasa kita ni di atas dunia ni tak tak bebas nak bebas lagi mana aku ni hamba Ha, bila perhat, sifat perhambaan itu ada pada diri kita 24 jam Maka pada masa itu Allah Ta'ala suka Maka Allah Ta'ala akan bimbing kita Satu persatu perangkat setan ini Allah Ta'ala akan tunjuk Sehingga kita jadi mudah ha, Jadi mudahlah Kita pergi Kita pergi, pergi Stering kereta mudah Nak teka masa mana mudah Nak teka gear masa mana Jadi berlaku Kenapa? Kerana kita mahir dah Di jalan كي تكنا تبقى بهي تبقى بهي الله تعالى. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. والصلاه والسلام على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم، اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولاجدادنا ولجداتنا ولمشايخنا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات. اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في ديننا ودنيانا واهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وامن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين ايدينا ومن خلفنا وعن ايماننا وعن شمالنا ومن فوقنا. ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قوة عين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين.